Hai guys, assalamualaikum. Sorry Anju comot berpeluh. Anyway, tadi sini ya. So tadi Anju dengan Yas tadi kita orang dah belanja-belanja. Sampai kad pun dah decline. Kad Anju pun decline, kad Yas pun dah sampai decline dah. Habis kita orang beli so macam kata tak apalah yang kita tak ada rezeki nak belanja lebih. Setakat ni je lah. So agaknya sampai sini je lah. Kata kita balik je lah eh. Kita balik je lah sambung esok. So lepas tu Tuk-tuk adalah kakak. Lah kakak DM. Kakak artis kita DM. Anju nak contribute. Kata lepas tu okey. Boleh juga kak. Anju bolehlah pergi sambung beli. Ya Allah, dia punya amount yang dia transfer kat Anju. Terkejut Anju. Dia tahu siapa tak? Kak Fazura kita. Lepas tu dalam pada tu sebab cakap kat dia nak beli, nak fokuskan beli untuk susu anak. Lepas tu nak beli burger. Kita selalu beli burger kat Taman Semarak, kat Orex burger tu. Abang tu pula beratus-ratus dia kasi eh. So I nak what we can learn from this is, I rasa kan, kalau kita nak buat satu benda elok tu kan, walaupun kita nak tambah tadi lagi makanan tapi tak ada rezeki, Allah akan juga memberi jalan untuk memudahkan kerja kita. So Anju nak cakap thank you so much kat Fazura. And Abang Burger, alright. Okay, I nak tunjuk kat korang apa yang korang punya contribution hari ni. Ini semua duit kat Fazura dengan Abang Burger tadi. Beras, susu. Ni semua susu, Pampers. Ni semua ni. Terima kasih banyak-banyak kat Fazura and Abang Burger, Taman Semarak, alright Burger. Kalau korang kat Taman Semarak, tolonglah pergilah support burger abang tu. Okay. And korang spam lah kat Fazura banyak-banyak. Spam lah dengan penuh love, love, love. And thank you, thank you, thank you. Okay. Love you guys. Dan warga nilai. Dan warga nilai. Okay. Korang pergi spam lah kat Fazura. Lepas tu pergi pergi gegar kedai burger tu. Oh, lepas tu lagi satu guys. Tolonglah jangan gegar rumah aku. Aku ni bukan YB. Okay. Sebab ini semua nak hantar-hantar kat rumah orang yang kita dah janji. Kat rumah-rumah rakyat. Kan dah tak ada lah datang rumah. Atas untuk keselamatan COVID. Sebarkan kat grup Facebook. Okay. Dah tak ada datang rumah. Sebab apa kita orang kena hantar ni kat rumah rakyat. Dekat flat belakang Taman Cempaka tu. Banyak ibu-ibu tunggal. Yang anak sampai 8 orang. Ada yang anak OKU. So aku kena utamakan diorang eh. I love you guys. Hidup Malaysia!